Kepelbagaian teknik serta kreativiti yang diterjemah melalui menu masakan dapat menjadikan ia lebih menarik selain membuka peluang dalam bidang perniagaan. Bagi seorang usahawan makanan, Nur Zamira Muhammad Adib, 36 tahun, minatnya terhadap bidang masakan tercetus sejak berumur belasan tahun lagi. Setelah bekerja makan gaji selama 8 tahun di Kuala Lumpur, beliau berhasrat untuk memulakan perniagaan dari rumah secara dalam talian. Sikapnya yang gemar mencuba idea baharu selain menampilkan konsep inovasi bagi lauk pauk identiti Negeri Sembilan, beliau berjaya mencipta kelainan dalam menu yang disediakan. Satu daripada makanan inovasi yang pernah dihasilkan ialah kek betik yang diolah daripada kek lobak. Contohnya macam betik lah. Biasa kita betik tu gulai lemak. Tapi jarang jugalah. Selalu kalau gulai lemak, orang akan guna nanas, orang akan guna teruk. So betik. Kita cubalah olah dengan ikan masin talang ke ikan kurau. Lepas tu kalau biasanya betik ni, orang biasa buat carrot cake. Macam saya sendiri pun jual carrot cake. Saya cuba olah lah guna betik. Jadi tekstur dia sama, lebih kurang sedap juga. Cuma agak rumit lah. Jelas Nur Zamira, pengolahan makanan bagi lauk pauk pula seperti daging dendeng yang ditambah ramuan khas yang tersendiri mampu menarik minat orang ramai. Ini kerana masakan tradisional Malaysia amat terkenal. Selain mendapat permintaan yang tinggi di luar negara, dan tidak salah ia diinovasikan mengikut kehendak antarabangsa. Bagi adik iparnya, Anas Ahmad, 26 tahun, yang turut mempunyai minat dalam bidang inovasi makanan, beliau pernah menggunakan bahan asas seperti rumpai laut untuk menu kuah spaghetti serta nasi dan sup yang sememangnya lain daripada kebiasaan. Inovasi pemakanan, bagi saya, saya kerapkan tengok rancangan memasak daripada berbagai-bagai chef. Chef selebriti, dan daripada situ saya cuba olah lah dengan bahan-bahan tempatan untuk mengikut selera saya pada awalnya, dan kita tengok macam mana inovasi tu. Selain itu, Anas turut menampilkan menu hasil daripada kreativitinya yang tersendiri, iaitu kepah telur masin. Bahan asas seperti cili padi, daun kari, telur masin, telur ayam, daun kucai dan cendawan boleh diolah dengan menggunakan siput sedut, sotong, udang atau ayam. Beliau juga berharap dapat membuka sebuah kafe suatu hari nanti, sementara mengumpul pengalaman dan mempersiapkan diri dengan ilmu serta kemahiran dalam bidang inovasi masakan. Laporan Farhana Nabila Zakaria dan jurukamera Azila Ahmad Yusof untuk Selamat Pagi Malaysia.